Aku pun tak sukalah tengok muka kau. Kau ingat kau cantik sangat ke? You kata muka I tak cantik? Memang muka kau tak cantik pun. Habis muka you? Handsome sangat? Alah, mata bulat macam buah hantu. Mata siapet, hidung besar, telinga besar. Eh, sekejap. Tai cendol. Cagu lepeh. Tu apa tu? Nasi lemak 5%. Hey! Isu lebih... Diamlah bodoh!